Tolong boy serang u. Few people dress in nam loglo dayo. Kisah serang u. Yo hop pun melayu. Nalok oh patah. Tada lapun oh lalap besar tu. Lapun aja berkelan ha. Lapun aja berkelan. Amo polo malah tak. Polo so ni, so pamilai cat. Piopi mana bu? Piopi mana? Cholo lada, cholo. Set cat tu cakpo. Dei. Damang, damang, damang. Diem, langpo nang damang. Diem lang lang mah kita. Lapuan tu jo. Defense ni nang hormu saya jelo lapuan. Alengah tu pigyo. Jangan dia. Diem, diem lagi nang mau. Pusing. Hah? Tahu lah tu. Ada yang tu pick. Sabtu Piopi yang nang channel macam mu ekdom. Ayah log book lagi. Pick lah ha. Ayah PC siar PC videos ek mana ek. Sar, anda lah keblong mana yang ni. Especially SI for example. Ada apa pon yang logo kan teh? Ada kalau sepo AP boleh pon teh. Kalau sepo deh, ha? AP lagi. Ada pun tu tuh sila. Lima. Lada yang mula awam ya. Hari sedar. Tangan kita nak melu, Yupi pan, nanti si pun bom lo. Lakiap nak melu, non DM nampun sulang, lapen deh. Sang sama nang lay pun bom lo. Jinong, jinong. Jolai yang melu, hamu bangi jo. Cak apa nak dengan tu? Kalau kat DM yang wild lo jo. Heh, nampai. Eh, dia nak tua lo jo. Lapuan tu lah, yo do pick dah, degan lah si top market lah mana bazar lah mana. Cok. Aduk baca bang, non 19 lah Januari lah. Tiap hari depan gawat dia lah, suruh kerja studio mah. Mak dah lagi tahu nak dah.